berkenaan dengan sesungguhnya berkenaan dengan agenda yang sekarang yang berlaku ialah agenda child free dan saya kira ini perkara yang suhakam juga perlu beri perhatian supaya tidak menjadi agenda besar di mana berkahwin tapi tidak mahu dapatkan anak. Ini akan memberikan kesan penegara untuk dasar pendudukan pada masa akan datang. Dan saya juga ingin menyebut bahawa dalam perbincangan dalam JKPK, antara perkara yang di-highlight ialah keperluan untuk media melaporkan perkara yang bertanggungjawab dalam isu kanak-kanak dan mana-mana pihak yang melaporkan hal ini perlulah dipantau dan kita cadangkan supaya OCC diberi tanggungjawab ini bekerjasama dengan unit khas di KDN dan juga komunikasi bagi memastikan hak kanak-kanak yang terjaga dan saya juga ingin bertanya kepada pesuh hakam tentang apakah SOP yang digunakan pakai untuk kanak-kanak yang diletakkan ataupun ditempatkan di serenti. kadang kita ingin tahu berapakah bilangan kanak-kanak yang berada di, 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 di tempat tersebut. Tuan Timbalan Diri Pertua, perkara terakhir yang ingin saya sentuh mengenai uh, amalan gaya hidup terbaru yang cuba dinormalisasikan dalam masyarakat kita iaitu tidak mahu memiliki anak atau child free. Hal ini telah menimbulkan kebimbangan kerana kesan jangka ke jangka panjangnya bakal mengubah struktur sosial di dalam negara dan turut memberi kesan kepada peringkat global. Sehingga kini trend ini tidak tidak lagi hanya sekadar pilihan untuk tidak memiliki anak tetapi merupakan sebuah gaya hidup yang mengajarkan kebebasan bahawa tubuh sendiri adalah hak sendiri. Menurut Jabatan Perangkaan Malaysia, kadar kesuburan negara telah menurun dengan mendadak pada tahun 2022 dan berada pada paras terendah sejak 5 dekat dekat yang lalu. Kita juga dijangka berhadapan dengan krisis kadar kelahiran yang rendah dalam tempoh lima tahun akan datang sekiranya tiada usaha dibuat oleh kerajaan untuk mengatasinya. Saya mengerti bahawa Islam tidak mewajibkan pasangan untuk memiliki anak dan juga tidak melarang untuk tidak memiliki anak. Walau bagaimanapun, perkahwinan dan memiliki anak adalah satu fitrah dan memiliki tujuan tersebut. Jika pasangan bersetuju untuk tidak memiliki anak atas sebab tertentu seperti kemudaratan, keuzuran dan boleh menyebabkan kematian, kita memahami perkara itu dan hukumnya juga adalah harus. Namun, jika pasangan bersetuju untuk tidak memiliki anak kerana terpengaruh dengan kefahaman child free dan menjadikannya sebagai amalan gaya hidup terbaik, sudah tentunya perkara tersebut bertentangan dengan fitrah manusia dan tujuan utama perkahwinan serta tidak bertepatan dengan sunnah untuk meramaikan umat Islam.